تجلس ولا بقوم؟ على ما شئتم. على ما شئتم. تجلس. لا. والله يبغى لك شيء بسيط. كيف؟ ما جابوا لك شيكرز علشان يشوفونك. كيف؟ علشان يشوفونك بقول لك. سير. الحمد لله الذي أكرمنا وإياكم بالاجتماع تعظيما لله وتعظيما لحبيبه ومصطفاه سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فإنه قد جاءنا بكل خير ودلنا على كل خير، وهو القائل: ما من شيء يقربكم من الجنة إلا ودللتكم عليه، وما من شيء يقربكم من النار إلا وحذرتكم منه. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdhar mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang memuliakan kita, memuliakan kami dan kalian dengan berkumpul untuk mengagungkan Allah, untuk mengagungkan kekasih Allah dan orang yang dipilihnya, yaitu Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena sesungguhnya beliau telah mendatangkan kepada kita terhadap seluruh kebaikan dan telah menunjukkan kepada kita terhadap seluruh kebaikan, dan beliau adalah seseorang yang mengatakan, seorang yang bersabda, ma min syai'in yuqarribukum minal jannah illa wa dalaltukum alaih. Tidaklah sesuatu yang mendekatkan kita menuju surga kecuali aku telah menunjukkannya terhadap hal itu, dan tidaklah sesuatu yang mendekatkan kalian ke neraka kecuali aku telah memperingatkan kalian akan hal tersebut. حثنا على أبواب الجنة صلى الله عليه وسلم، ومن أبواب الجنة إكرام اليتيم، فإنه يقول صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة، وقرن بين إصبعيه السبابة والوسطى. والنبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تربى يتيما مات أبوه وأمه حاملا به، وماتت أمه وهو في السادسة من عمره صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ثم كفله جده عبد المطلب، ثم بعد أن قربت وفاته وكل أمره إلى عمه أبي طالب، فقد تيتم اليتم الأكبر صلى الله عليه وسلم. ومن ذلك اليتيم العظيم تغير هذا الكون كله، تحول من ظلمات إلى نور، فلهذا حثنا على هذا الباب من أبواب الجنة لإكرام اليتيم والقيام بأمره، فقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: بيت يكرم به اليتيم تنزل عليه الرحمات والبركات. أحسن البيوت وأحب البيوت إلى الله بيت يكرم فيه يتيم، وأحب المعاهد والأربطة والمدارس مدرسة ومعهد يكرم فيها اليتيم، وأبغض البيوت إلى الله بيت يهان فيه يتيم، معهد أو مدرسة أو رباط يهان فيه يتيم، هذه أحب أبغض المواضع إلى الله. فالله يوفقنا لما يحبه الله ويحبه حبيبه مصطفاه محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Nabi SAW telah menghimbau kepada kita terhadap pintu-pintu surga. Termasuk daripada pintu tersebut adalah seseorang yang merawat anak yatim, kafilul yatim. Dan beliau mengatakan, aku dan orang yang merawat anak yatim seperti ini di surga. Dan beliau menggandengkan antara jari telunjuk dan jari tengah beliau, menunjukkan kedekatan antara beliau dengan orang yang merawat anak yatim. Dan beliau telah terdidik dalam keadaan yatim. Beliau telah tumbuh dalam keadaan yatim. Ayah beliau meninggal tatkala beliau di dalam kandungan. Ibu beliau meninggal tatkala beliau berumur 6 tahun. Kemudian setelah wafatnya ibunya, maka yang menjadi perawat beliau, yang menjadi kafil bagi beliau adalah kakeknya, yaitu Abdul Muttalib. Kemudian tatkala dekatnya waktu kewafatannya Abdul Muttalib, beliau mewakilkan untuk menjadi kafil bagi beliau adalah paman beliau, yaitu Abu Thalib. Maka di dalam diri Nabi, di dalam Nabi Muhammad SAW itu adalah ada keyatiman yang terbesar. Akan tetapi dari seorang anak yatim yang agung inilah Allah Subhanahu wa ta'ala merubah daripada dunia ini, sehingga dikeluarkan itu daripada kegelapan menuju cahaya yang terang benderang. Berkah siapa? Berkah seorang yang yatim yang agung ini, yaitu Nabi Muhammad SAW. Oleh karena itu beliau menghimbau dan menganjurkan kita atas pintu surga ini, yaitu merawat anak yatim, dan menganjurkan untuk melaksanakan daripada urusan-urusan mereka. Nabi SAW bersabda, yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada rumah yang paling dicintai oleh Allah adalah rumah yang di dalamnya dimuliakan anak yatim. Begitu juga pondok, begitu juga madrasah. Pondok dan madrasah yang paling dicintai oleh Allah adalah pondok dan madrasah yang di dalamnya dimuliakan anak yatim. Sebaliknya, rumah yang paling dibenci oleh Allah adalah rumah yang di dalamnya anak yatim dihinakan, anak yatim direndahkan. Begitu juga bagi pondok dan madrasah yang di dalamnya dihinakan anak yatim, maka itu adalah pondok dan madrasah yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga Allah memberikan kita taufik terhadap apa yang dicintai oleh Allah dan apa yang dicintai oleh Habibullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. سيدتنا عائشة رضي الله تعالى عنها ذات مرة كانت في ليلة من الليالي تقيض ثوبا للنبي محمد صلى الله عليه وسلم على سراج من شمعة، فبينما هي كذلك إذ انطفأ السراج فسقطت الإبرة من يدها رضي الله عنها، فصارت تحسس بيدها في الأرض لتلتقط تلك الإبرة، لم تجدها، وكانت أرض حجرة النبي محمد من الطين لا من السيراميك ولا من المرمر. فبينما هي كذلك تحسس بيدها إذ دخل النبي محمد صلى الله عليه وسلم الحجرة، ففتح الباب فأشرقت الحجرة من نور وجهه صلى الله عليه وسلم، كأن الشمس قد أشرقت في حجرة سيدتنا عائشة. فتعجبت سيدتنا عائشة، عجيب، ايش النور هذا؟ الشمس بالليل أضوأ من الشمس تخجل من نور طلعة النبي محمد، إذ هو كل نور يستمد من أنوار الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. فرأى العجب في وجهها فقالت يا رسول الله،
فإنك حقيق بقول أبي طالب. أبو طالب عم النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحبه كثيرا، فمدحه بقصيدة فيقول فيها: وأبيض يستسقى الغمام بوجهه. لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان نورا يضيء، يستسقى الغمام بوجهه، تستنزل به الأمطار والرحمات الحسية والمعنوية. ثمال اليتامى أي كافل لهم، وعصمة للأرامل أي قاضي حاجات الأرامل، النسوة اللاتي ليس لهن من يقوم بأمرهن. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: يا عائشة ويل لمن لم يرني يوم القيامة. قالت: يا رسول الله ومن الذي لا يراك يوم القيامة؟ قال: البخيل. قالت: يا رسول الله ومن البخيل؟ قال: الذي إذا سمع باسمي لم يصلي عليه. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد، الواسط لنا في اجتلاب ما رمنا، والواسط لنا في دفع ما خفنا، بواسطة كل نعمة سيقت إلينا، فالواسطة فيها حبيب الله محمد صلى الله. فأكثر من الصلاة على النبي محمد، فهو الواسطة لنا في كل خير، وما حاجت هذه الأمة كل خير إلا بواسطة نبيها نبي الرحمة. فتراحموا فيما بينكم تحوزون الرحمة من الرحمن، فالراحمون يرحمهم الرحمن، كما قال حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pernah suatu ketika sedang menjahit baju di kamarnya, yang tatkala itu beliau memiliki pencahayaan dari lilin, dari api yang dinyalakan di atas lilin. Tatkala sedang menjahit, lampunya tadi padam. Akhirnya jarum yang digunakan untuk menjahit Sayyidatuna Aisyah terjatuh. Akhirnya beliau mencari-cari jarum yang terjatuh tadi di lantai kamarnya Nabi Muhammad SAW. Akhirnya beliau mencari-cari, dan ketahuilah lantai kamarnya Nabi Muhammad bukan terbuat dari marmer, bukan terbuat dari keramik, akan tapi lantai kamarnya Nabi Muhammad terbuat dari tanah. Akhirnya dicari-cari itu sama Sayyidatuna Aisyah, kesulitan untuk menemukan. Tatkala sedang mencari-cari tersebut, Nabi Muhammad SAW masuk ke dalam kamar tadi, sehingga dari pancaran cahaya yang terpancar dari Nabi Muhammad, Sayyidatuna Aisyah dapat menemukan dan dapat mengambil daripada jarum yang digunakan tadi untuk menjahit. Kemudian Sayyidatuna Aisyah terheran, seakan-akan matahari telah terbit di kamar beliau. Sayyidatuna Aisyah heran, ajib, sungguh mengherankan sekali. Begitu terang benderangnya, seakan-akan cahaya terbit di malam hari. Bahkan cahayanya lebih terang daripada matahari. Karena cahaya matahari itu malu dengan cahaya yang terpancar dari Nabi Muhammad SAW. Sehingga tatkala cahaya Nabi terpancar, cahaya dari matahari itu terkalahkan, tersembunyi gitu, karena cahaya yang terpancar daripada wajah mulia Nabi Muhammad SAW. Akhirnya Sayyidatuna Aisyah mengatakan kepada Nabi, sesungguhnya engkau adalah seseorang yang pantas dengan ucapan Abu Thalib. Wa abyadha yustasqal ghamamu biwajhihi, adalah seorang yang putih yang dimintai hujan, yang menjadi perantara untuk dimintai hujan dengan wajahnya. Thimalul yatama
orang yang menjadi kafil, yang menjadi perawat bagi anak yatim, ismatun lil aramili, dan orang yang menunaikan hajat-hajat bagi para janda, wanita-wanita yang tidak memiliki seseorang untuk melaksanakan hajat-hajatnya. Sesungguhnya engkau pantas terhadap perkataan yang diucapkan oleh Abu Thalib Abyadh. Seseorang, Nabi SAW adalah seorang yang putih, yang menjadi perantara dimintakan hujan, diturunkannya hujan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat wajah beliau. Beliau juga adalah seorang kafil bagi anak yatim dan seseorang yang menunaikan hajat-hajat wanita yang tidak memiliki seseorang yang menunaikan hajatnya. Maka kemudian beliau mengatakan, tatkala melihat ekspresi keheranan daripada Sayyidatuna Aisyah, maka Nabi SAW mengatakan kepada Sayyidatuna Aisyah, celakalah bagi orang yang tidak melihat wajahku kelak di hari kiamat. Akhirnya Sayyidatuna Aisyah mengatakan, siapa itu orangnya ya Rasulullah yang tidak dapat melihat wajahmu kelak di hari kiamat? Maka Nabi SAW mengatakan, al-bakhil, orang yang pelit, orang yang kikir. Siapa itu orang yang dikatakan sebagai orang yang pelit? Mereka adalah orang yang tatkala namaku disebut, mereka tidak bersalawat kepadaku. Sallu ala Nabi Muhammad. Mereka orang yang dikatakan sebagai orang yang pelit, yang tidak dapat memandang wajahnya Nabi kelak di hari kiamat, adalah seseorang yang tatkala nama Nabi Muhammad disebutkan, mereka tidak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-wasitah lana fi jalbi marumna. Beliau adalah perantara bagi kita kepada Allah terhadap kita mendapatkan segala apa yang kita inginkan, dan menolak dari kita segala apa yang kita takutkan daripada mara bahaya, yaitu beliau kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka perbanyaklah kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan hendaknya kita saling menyayangi satu dengan yang lainnya, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Orang yang menyayangi sesama, orang yang dia memiliki hati penyayang, maka Allah Zat yang Maha Penyayang akan menyayangi dia. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah orang-orang yang ada di muka bumi ini, sayangilah penduduk bumi ini, sehingga penduduk langit akan menyayangi Anda, sebagaimana yang dikabarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الله يبارك في هذا الاجتماع الذي يتكرر فيه الأيتام، ويبارك من كان سببا في هذا الاجتماع، ويبارك في هذا المعهد في من تعلم فيه من الطلبة والطالبات، وعلم فيه من المعلمين والمعلمات، يجعلهم من الأخيار، ويجعلهم إن شاء الله من وراث النبي محمد صلى الله عليه وسلم في نشر شريعته وإحياء سنته، ويبارك فينا وفيكم، يعمر بيوتنا ومعاهدنا ومساجدنا بالعلم والعمل والكرم والتقوى، ويجعل فيهم الخير، وأولادنا وأولادكم وطلبتنا وطالباتكم الخير والبركة، ويحفظهم من وساوس الشيطان ومن فتن هذا الزمان، ويسلك بهم منهج حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau berdoa semoga Allah memberkahi perkumpulan ini, yang mana perkumpulan di sini dimuliakan di dalamnya anak yatim, dan semoga Allah memberkahi orang-orang yang menjadi sebab terjadinya acara ini. Semoga Allah memberkahi pondok ini, orang yang belajar di pondok ini daripada santri dan santriwati. Semoga Allah memberkahi orang yang mengajar di pondok ini daripada ustadz dan ustadzah. Semoga mereka dijadikan oleh Allah orang-orang yang baik, yang menjadi pewaris Nabi Muhammad SAW, yang mana mereka menyebarkan ajaran syariat Nabi Muhammad, menghidupkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad. Semoga Allah memberkahi rumah-rumah kita, dijadikan makmur dengan ilmu, dengan kedermawanan,
Semoga Allah menjaga kita daripada godaan syaitan dan menjaga kita daripada fitnah-fitnah akhir zaman, dan menjalankan kita pada jalan yang benar, jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم يا من وفقك الخير وعن ما يوفقنا الخير وعنا عليه. اللهم اكرمنا ما اكرمت بعبادك الصالحين، وخلقنا باخلاق الصالحين، واحفظنا من كل خلق ذميم، وحلنا بكل خلق حميد كريم. يا رحمن يا رحيم، وارحم كل يتيم، ووفقهم يا رب العالمين لما يرضيك عنهم يا رب العالمين. اصلح قلوبنا وقوالبنا، اصلح نياتنا ومقاصدنا، واغفر لنا الذنوب واستر لنا العيوب، واحفظنا من كل مرهوب ومشغوب، ويسر لنا كل مطلوب ومحبوب بجاه الحبيب المحبوب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أكرمنا بمتابعة الرسول فيما نفعل وننوي ونعتقد ونقول. يا غفور يا شكور يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، حين حياة طيبة جبنا عما يؤذينا في ديننا ودنيانا، صرنا على عدوك وعدونا، تولنا بولاك واحمنا بحماك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة.